Okey, hari ini saya nak ajar awak macam mana kita nak setting datum menggunakan Pathfinder. Digunakan Pathfinder. Okey. Yang pertama sekali, mesin milling kita ada 3 paksi. Paksi X, paksi Y dan paksi Z. Okey. So, untuk yang pertama sekali saya nak tunjukkan adalah paksi X. Paksi X, kita mula-mula kita ambil tool Pathfinder. Alright, lepas tu kita pusingkan tool, masukkan kod M3S200 di OP insert. So kita pusingkan. Okey. Nampak? Kita dah pusing. Alright. Bila sebenarnya dah pusing, kita pergi kepada HND. Kat sini HND. Alright. HND tujuan adalah untuk kita gerakkan paksi. Okey. So kita rapatkan Pathfinder ke sebelah kiri workpiece sebab kita nak potong daripada sini. Alright. So kita gunakan sini. Sampai dia statik. Okey, sampai spider tu statik. Kita cuba tengok kat sini. Right. So, kita dah dapat macam tu. Apa yang dulu kita buat, kita kena pergi offset. Pergi kepada offset. Lepas tu pergi kepada work. Kita pergi gerakkan kuning ni ke paksi X. Paksi X kita masukkan nilai X negatif 5. Titik jangan lupa tekan measure. Alright. So sekarang selesai untuk kita setting paksi X. Alright. Lepas tu seterusnya cara yang sama kita gunakan untuk setting paksi Y. Paksi Y belakang ataupun depan. X kiri dan kanan. Y belakang. So kita nak setting kepada depan kat sini. Sama juga cara dia. Right. Kita naikkan Pathfinder, kita naikkan. Naik dulu. Okey, kita rapatkan workpiece dengan expander sampai expander tu static. Alright. Sama juga macam tadi. Tadi kita setting dekat sini untuk paksi X, sekarang setting kat sini untuk paksi Y. Alright, sampai dia static. Diam. Okey. So kita nampak kat situ. Right. Okey, cuba tengok. Nampak? Okey. Kita diam. Okey. Okey, seterusnya bila kita dapat tu, kita pergi warna kuning ni, kita gerakkan cursor ni ke bawah ke paksi X, paksi Y. Sebab kita setting ni paksi Y. Right. So paksi Y, apa yang kita nak letak? Y negatif 5 titik. Lepas tu tekan apa? Measure. Alright. So kita dah dapat. Habis. Selesai. Okay? Faham kan? Macam mana kita nak setting paksi X dengan paksi Y? Faham? Okay. Sekarang saya nak ajar awak macam mana kita nak setting untuk paksi Z. Paksi Z ni bergantung kepada berapa tool yang awak gunakan.
dalam sebuah pemesinan, dalam sebuah pemesinan. 6 B insert. Alright, kita tekan ni. So, kita buka. Ini ambil dia. Okay. Awak ambil secebis kertas, awak basahkan ataupun awak minyakkan untuk letak dekat atas workpiece macam ni. Alright. Tak basah lah, basah kan? Iklan sekejap. Kat. Iklan lah, tengok dia orang dengan tenang. Ha? Dia mesti tunjukkan apa fungsi dia. Tunjuk muka sikit. Jadi 400K ni. Alright. So, letakkan basah, letakkan kat atas workpiece. Right. Macam Marin tanya tadi, apa tujuan kita nak letak kertas kat atas tu? Okey, saya akan tunjukkan. Tarik tak sama. Okey, pusingkan spindle, pusingkan tool. Pusingkan tool M berapa? M3 S500 S500 tu lah. Tak payah laju-laju. EOB insert lah. Insert. Right, kita on spindle. Okey, spindle dah on. Okay. Lepas tu kita pergi kepada tadi HND tadi untuk kita gerakkan workpiece. Rapatkan mata alat ke kertas. Okay. Okay. Good. Alright. Okay. Nampak kertas tu bergerak? Okay. So kat situlah set kosong. Kenapa saya letak kertas? Sebab kalau tak ada kertas, dia akan langgar workpiece. So workpiece kita akan jadi tak cantik, calar, dented. Tentulah. So stop dulu. Just stop. Alright. Lepas tu, apa yang perlu kita buat? Kita pergi kepada offset. Lepas tu kita cari nombor tool. Alright. Nombor tool kita tadi nombor apa? Nombor 6. Alright, kita masuk nombor 6. Okay. Tool nombor 6 kita masukkan nilai Z ni. Nilai Z ni kita kena masukkan. Negatif 355.22. Baik, masukkan negatif 355.22. Lepas tu kita tekan input. Ni penting. Jangan tak salin. Tekan input. Nanti awak ada masukkan nak tekan apa awak tak tahu. Kalau awak masuk input plus lain. Tekan input. So nilai yang bawah ni dia naik atas. Lepas tu kita tukar tool lain pula. Pergi MDI. Pergi kepada program. Tool nombor berapa lagi? Tool nombor 2. Nombor 2. Alright, masukkan T6. M6 T2. EOB insert. Okay. Tekan cycle start. Right. Tool nombor 2 adalah apa? Apa tool nombor 2 kita? Drill. Letak atas. Right. Letak atas. Rapatkan. Sama juga yang tadi. Rapatkan ke permukaan. Lajukan sikit, rapatkan ke permukaan. Alright. Sampai awak test sendiri. Sampai kertas ni tak bergerak.
So dah sampai lah. Saya nak goyangkan dah tak boleh. Right. Okay, lepas tu guna step yang sama. Pergi apa? Pergi mana? Offset. Pergi Tool nombor 2. tool nombor 2. Pergi kat tool nombor 2. Okay, masukkan nilai. Negatif 333.67. Lepas tu input. Right, so bila naik atas tool nombor 2. Dan satu lagi tool nombor apa? Tool nombor 3. Tool nombor 3. Okey, pergi MDI. Lepas tu M6 P3. Pergi insert. Alright, sekarang tool kita tool apa? Tool Drill apa? diameter 10. Diameter 10. Alright, guna kaedah yang sama juga. Dapatkan Tak kertas. sampai ke kertas. Alright. Goyangkan kertas sampai kertas tak bergerak. Right, dah. Lepas tu sama juga pergi kepada offset, pergi ke tool nombor 3. Jangan masukkan nilai dulu. Pergi tool nombor 3 dulu. Right, lepas tu masukkan negatif 287.4. Right, lepas tu tekan input. Okay. So itu dia langkah-langkah kita macam mana kita nak setting datum menggunakan mesin CNC Milling dan menggunakan edge finder. Ada soalan? Arif? Sini. Masuk. Masuk. Arif nak tanya apa, Arif? Kalau kalau kita macam nak tahu betul tak kan. Nak tahu betul kalau tempat simpanan itu lain-lain. Betul rumah. Okey. Macam mana kita nak tahu? Itu soalan yang bagus. Right. Kita pergi contohnya kita naikkan dulu. Contohnya kita nak tahu tool nombor 5. Apa yang ada kat tool nombor 5? Kita pergi kepada sama juga tadi MDI. Kita pergi kepada program. Kita masukkan je M6 T5 EOB insert. Tengok tool apa yang keluar. Tak ada. Maksudnya tak ada tool. Kalau ada tool kita tahu lah tool apa gitu. Macam tu kita nak tahu. Jawab tak? Okay, lagi. Zul. Zul nak tanya apa? Dry run. Alright. Dry run. Boleh kat sini. Bila kita nak buat dry run, apa maksud dry run? Dari kering. Tak ada yang baik. Dari kering. Tanpa pemotongan. Kita jalan program tanpa pemotongan. Alright. Dekat sini offset work dekat sini Z kosong kan. Awak nampak Z kosong kat sini kan. Okay, Z ni kita naikkan. Contohnya kita naikkan 100. So kita punya program akan jalan tapi 100 mm daripada Jarak workpiece. So dia tak akan potong lah. Dia caca. Dia akan jalan 100. So kita akan nampak kita punya bentuk macam mana dia akan jalan. Kalau kita letak kosong, yes, tu kita nak jalan kosong. So, okay. Ada soalan lagi? Tak ada. Okey, itulah tadi kongsian dari saya berkenaan dengan bagaimana dengan setting datum menggunakan edge finder. So, harap video saya dapat membantu orang yang kat luar sana yang baru mula mencuburi dalam bidang CNC. So, kita jumpa lagi dalam video-video yang lain yang akan datang. Okay, bye.